Assalamualaikum. Selamat hari Senin. Selamat pagi. Semangat beraktivitas. Pagi ini saya ada di pasar Oiman. Oiman Market. Kosan. Ini namanya buah kiwi bahasa Kantonis Kei Kuo. Yang ini buah go. Yang ini anggur atau daiji. Yang ini cherry atau celeci. Yang ini buah pir. Lego kipeng ya. Lego souffle ya. Lego. Lego medium souffle. Medium souffle ya. Kue kemeng ya maksud le ya? Maksud le. Apa? Pele. Oh, kuah pele. Mie pele. Atau pir. Oh, wong si koko. Ini jeruk. Kung le, boleh tu kung. Atau buah jang. Namanya jang, ya, artinya jeruk. Yang ini lengkeng. Longan. Longan. Jengkol, apel. Pisang Yongchiu. Halo, Cusan. Belajar. Lagi patroli. Kali kok hit, wah, sam-saman kelap ya. Ini taiji. Oh, yau saite, yau saite. In, lekai mau. Kali kok jigi mea? Ini jigi mea, tak tahu itu. Siang kau cuma ikon. Oh. Ini. Oh. Mencong ah. Ini namanya jamur, jamur kering atau tungku. Jahe, tiong, bawang putih, sundal. Pasar pasar. Cusan Yi. Ikan. Cumi cumi ikan. Kong choy kangkung. Hale thai mo mai ko ti hin no. Ha? Hale thai ko to mo kin ko hin. Mo kin ko mi ha? Hin hin. Hai. Hong man, chung man.
Chơi hả? Súc máy, chả phong, ấu mát, phan kế. Chú máy xuân đào, dạy dạy ok mua xuân đào à? Chú máy xuân đào. Hay. Nanti tu ta lah ya, hà cháu cho cháy máy gì á. Hà cháu tu ta, không sai gì ta. Chahe kiong ini matai. Oke, bye bye. Terima kasih. Assalamualaikum.